Baik, selamat siasur. Hari ini kita belajar tajuk punca pencemaran makanan dan pencemaran silam. Sebelum ini, kita telah belajar tentang maksud pencemaran makanan. Adakah anda masih ingat? Pencemaran makanan ialah kehadiran benda asing ke dalam makanan yang menyebabkan makanan tersebut tidak selamat dimakan. Apa pula definisi bagi pencemaran silam? Pencemaran silam pula ialah pergerakan fizikal atau pemindahan bakteria berbahaya daripada seseorang, sesuatu objek atau satu tempat ke tempat yang lain. Contohnya, pisau yang digunakan untuk potong ikan digunakan untuk potong buah dan buah itu dimakan mentah. Pencemaran silam boleh berlaku. Kesan yang terjadi disebabkan pengambilan makanan yang tercemar adalah keracunan makanan. Seperti gambar ini. Marilah kita belajar tajuk hari ini iaitu punca pencemaran makanan dan pencemaran silam. Baik, objektif yang kita nak capai hari ini ialah mengenal pasti punca pencemaran makanan. Anda dikira berjaya sekiranya anda dapat menjelaskan ciri mikroorganisma penyebab kerosakan makanan dan pembawa penyakit dan kemudian dapat membezakan cara haiwan dan serangga perosak mencemarkan makanan. Kita hanya belajar dua punca pencemaran makanan dahulu. Empat lagi kita akan belajar di video yang seterusnya. Jumlah punca yang anda perlu tahu ialah enam punca pencemaran makanan. Baik, mari kita mengenali punca yang pertama, iaitu mikroorganisma. Mikroorganisma dibahagi kepada tiga jenis. Yang pertama ialah bakteria. Bakteria ialah mikroorganisma yang mempunyai satu sel yang kita kategorikan sebagai unisel. Bentuk bakteria ada empat. Yang pertama berbentuk sfera. Yang kedua berbentuk bilin. Yang ketiga berbentuk rod. Manakala yang keempat berbentuk koma yang berekor sikit. Cara pembiakan bakteria melalui dua cara. Satu iaitu asexual, di mana anda telah belajar pun melalui mata pelajaran sains tingkatan 2. Asexual ialah organisma tersebut melakukan pembiakan melalui satu organisma sahaja. Maknanya sendiri. Okey, boleh melakukan pembiakan tersebut melalui cara belahan terdua atau pembentukan spora. Satu lagi cara pembiakan melalui seksual iaitu konjugasi, di mana pembiakan tu melibatkan dua jenis organisma. Bakteria suka tinggal di mana? Mari kita lihat. Habitat bakteria iaitu tempat yang lembap, berair, ada bekalan udara, tanah kadang-kadang, padan manusia, haiwan ataupun tumbuh-tumbuhan. Dengan syarat dia dapat jumpa keperluan yang dia boleh membiak di situ, iaitu nutrien, kelengkapan, suhu yang sesuai, pH ataupun keasidan yang sesuai, udara dan juga ada masa untuk bakteria membiak di situ. Maknanya sesuatu tempat yang anda tak usik lama, di situ mungkin terdapatnya bakteria di situ. Baik, jadual ini menunjukkan jenis-jenis bakteria yang dikategori ikut cara penyebaran dia.
Yang pertama iaitu toksin. Bakteria boleh menyebar melalui toksin iaitu bahan beracun. Contoh bakteria namanya Staphylococcus aureus, Clostridium perfringens, Vibrio coryllea singula. Keempat-empat jenis nama saintifik bakteria sangat susah nak sebut. Tapi yang cikgu dah highlightkan yang warna biru ni harap you boleh hafal. Okey, keempat-empat jenis bakteria ni ialah contoh bakteria yang menyebar melalui toksin. Gejalanya lebih kurang sama. Cikgu highlightkan di sini. Okey, muntah, cerek-berek, sakit perut dan bagi singgela ni teruk sikit iaitu najis berdarah. Okey. Makanan yang senang dicemari oleh bakteria yang melalui toksin ni iaitu daging, pulut kuning, sambal udang, nasi lemak, daging yang separuh masak, ikan mentah. Okey. Atau sayur-sayuran yang belum dibasuh dengan bersihnya. Okey, boleh ada jangkitan bakteria ni. Okey, cara penyebaran kedua iaitu sentuhan pencemaran silang. Maknanya, pemindahan bakteria dari satu tempat ke satu tempat yang lain. Contoh bakteria ialah Salmonella. Okey, yang kedua ialah Escherichia coli. Okey, kedua-dua jenis ni melalui sentuhan pencemaran silang untuk tersebar. Gejala, okey, anda boleh lihat jadual ni seperti sakit kepala, demam, okey, batuk, loyang, muntah, seram sejuk. Bagi Salmonella ni najis juga berdarah. Okey. Bagi yang coli ni yang nombor dua ni, sakit perut, demam, muntah, seram, sejuk dan kencing berdarah. Tolong hafal dan bezakan. Okey, kedua-dua jenis bakteria ni sebenarnya terdapat di haiwan bercengkerang. Makanan yang dipegang oleh pembawa bakteria tersebut, contohnya orang okay, yang mengendali makanan tersebut, mengandungi bakteria tersebut, tidak basuh tangan dengan bersih dan menyediakan makanan, di situlah okay, terdapatlah bakteria yang boleh mencemarkan makanan. Selain itu, keju lembu, kambing, panggang, makanan yang dikendali oleh orang yang dijangkiti juga okay, menyebarkan bakteria tersebut. Last kali, nama dia Clostridium botulinum. Okey, bakteria jenis ini cara penyebarannya ialah melalui spora. Okey, spora itu sebenarnya satu serbuk halus yang dihasilkan oleh bakteria tersebut. Gejala yang terhasil ialah penglihatan kabur, mulut kering, sukar menelan atau bercakap atau sukar bernafas juga. So, bakteria ni sebenarnya terdapat di dalam makanan yang dalam bentuk tin, okay, ikan salai, kentang, kuah yang masih dalam ketuhar. Okay, bakteria ni tak boleh dilihat dengan mata yang kasar. Jadi, masa kita menyimpan makanan, menyediakan makanan, pastikanlah kita basuh tangan dengan bersih. Okay, macam ni kita basuh ke tangan dengan bersih. Kemudian basuhkan semua bahan dengan baik sebelum kita mengendalikannya dan masak pun kena masak dengan sempurna supaya betul-betul membunuh bakteria tersebut. Jangan termakan bakteria tersebut. Elakkan makan makanan mentah, ikan mentah, okay? Sebab kita tak sangka mungkin ada bakteria yang terdapat dalam makanan tersebut. Okay. Jadi punca yang pertama tadi,
Mikroorganisma yang pertama ialah bakteria yang terbahagi kepada cara penyebaran dia melalui toksin, spora dan satu lagi sentuhan pencemaran silang. Alright, selain bakteria, mikroorganisma juga terdapat salah satu jenis lagi iaitu fungi. Fungi saiz dia lebih besar dan mudah dilihat dengan mata kasar, contohnya iaitu kulat. Okay, kulat pernah lihat dalam roti yang telah expired dalam dah letak di dalam tempat yang lembap atau roti tersebut terkena dengan air, tumbuhlah kulat di situ, sejenis mikroorganisma yang boleh mencemarkan makanan juga. Kulat mempunyai filamen seperti rambut yang bercabang atau dikenali sebagai hyphae. Bahagian yang menganjur ke atas mengandungi spora, sebut yang kecil, yang bertindak sebagai ejen pembiakan. So, makin lama dia tak sentuh roti tersebut, makinlah tumbuh banyak kulat kat situ dan mencemari makanan. Fungi yang nombor dua ialah yeast, berbentuk bulat. Bujur telur mempunyai nukleus yang besar serta membran sels yang tebal. Okay, mikroorganisma selain bakteria, fungi satu lagi. Start with V. Siapa boleh teka? V for virus. Ya, yeah, virus COVID-19 ni virus juga. Virus sebenarnya sejenis mikroorganisma yang paling kecil. Tak boleh lihat dengan mata kasar, mesti melalui mikroskop elektron. Okay. Virus sejenis parasit di mana dia menyerap makanan dari benda hidup dan membiak di dalam sel yang hidup. Okay. Virus boleh mengakibatkan penyakit kepada manusia, haiwan dan juga tumbuh-tumbuhan. Okay. Manusia, haiwan dan tumbuhan akan jadi perumah kepada virus ni dan dia hidup dalam sel hidup kita. Okey, saiz dia sangat kecil dan virus ni biasa terdapat pada kerang atau siput yang dicemari oleh air kumbahan, air najis dan juga kalau sayur-sayuran mentah yang tidak dibasuh dengan bersih juga terdapat virus, okey, yang boleh menyebabkan hepatitis A. So, I harap you dah faham tiga jenis mikroorganisma iaitu bakteria, fungi dan virus merupakan punca yang pertama. Okey, mencemarkan makanan. Okey, ini rupa bentuk virus salah satu jenis. Okey, punca kedua kita teruskan iaitu haiwan dan serangga perosak. Agak-agak haiwan apa yang boleh menyebabkan makanan tercemar? Start with L. L for, yes, L for lalat. Satu lagi L for lipas. Dan last sekali, tikus. Ketiga-tiga haiwan dan serangga perosak ni mencemarkan makanan. Okey, dan kita sebutkan tiga-tiga jenis ni sebagai vektor iaitu pembawa pembawa bakteria. Ataupun pembawa virus. Okey. Ketiga-tiga jenis haiwan serangga ni membawa penyakit. Kita lihat lalat dulu. Lalat boleh menyebabkan demam kepialu, kolera, typhoid dan disenteri. Disenteri merupakan sejenis penyakit kepada usus dan sehingga najis berdarah. Okey. Tempat pembiakan lalat iaitu tempat yang kotor. Najis, pangkai haiwan, sisa makanan. Lalat suka hinggap di situ, kemudian hinggap makanan kita. Apa jadi pada makanan? Terus tercemar. Sebab kaki pada lalat berkuman. Okey, air liur yang ditinggalkan oleh lalat pada makanan tersebut tadi sudah hinggap di najis ke pangkai ke sisa makanan dah hinggap di makanan kita, terus mencemarkan makanan. So, ini cara penyebaran lalat. Lipas akan membawa penyakit, contohnya keracunan makanan, ceret beret, disenteri dan juga alahan kulit.
alahan kulit, maksudnya merah-merah kata-kata mana kulit anda. Tempat pembiakan lipas, tempat kotor juga, najis manusia, kertas atau kain. Lama tak usik di situ tempat, mungkin terdapat lipas. Sila semak rumah anda, ada tak tempat yang sorok kertas ke, kain ke, di mana dia suka sorok kat situ. Okay, cara penyebaran kuman melalui lipas, iaitu sentuhan ketika merayap. Okay, kalau hinggap, kalau dia bukan hinggap pula, dia sentuh makanan tersebut ataupun menggigit makanan dan you makan pula makanan tersebut. Okay, terjangkitlah kuman. Okay, yang boleh mengakibatkan keracunan makanan. Sebab lipas ni membawa lebih 50 jenis kuman dan telur parasit di situ. Okay. Vektor ketiga iaitu tikus. Tikus biasa membawa penyakit demam kuning, terutamanya kencing dia. Kalau termakan makanan tersebut, kencing tikus, tikus ni boleh membawa maut, okay, kematian. Okay, tikus suka di tempat yang kotor juga, sampah sarap, sisa makanan. Okay, tikus biasa keluar masa malam. Dia pandai, sejenis haiwan yang bijak. Keluar hanya malam masa kita tidur. So, pastikan you tak ada tempat yang boleh dia tinggal di situ. Okay. So, tolonglah buat sesuatu kalau you dapati rumah anda terdapat tikus. Okay, tikus macam mana menyebarkan kumannya? Okay, melalui najisnya. Najis tikus sebenarnya mengantungi berjuta kuman yang boleh masuk dalam makanan. Najis tikus yang keras menggering, menjadi hancur, kemudian diterbangkan oleh angin ke dalam makanan sebagai habuk, boleh mencemarkan makanan. Oh, alright, kita sampai ke tahap last sekali. Marilah kita rumuskan apa yang you belajar. Dua punca pencemaran makanan dan pencemaran silang. Yang pertama, mikroorganisma dibahagi kepada tiga jenis. Satu, bakteria. Dua, fungi iaitu kulat dan juga yeast. Yang ketiga, virus. Okay, punca kedua, haiwan dan serangga perosak iaitu lalat, lipas dan juga tikus. Lipas melalui sentuhan dan juga menggigit makanan. Lalat melalui kaki yang berkuman dan juga air liur, manakala tikus melalui najis atau kencingnya. Okey, saya harap anda semua dah kuasai tajuk yang hari ini nak belajar dan mencapai kriteria kejayaan hari ini. Boleh membezakan cara penyebaran kuman melalui haiwan perosak dan juga ciri-ciri mikroorganisma. Jom kita masuk ke kuis untuk uji minda.